السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أما بعد. إخوت الإيمان إخوت في الدين أعزكم الله وأحبكم في الله Alhamdulillah, semua Alhamdulillah Ikhwan, Alhamdulillah, kita sambung majlis ta'lim Kita sampai pada muka surat 89 Kita masuk perkara yang ke-8 Iaitu kita daripada tajuk yang ada pada muka surat 79 Tanda hati yang sihat dan hati yang sakit satu benda kita tahu ya kawan perkataan sakit menunjukkan berada dalam keadaan tidak sepatutnya Nabi SAW sebut dalam hadis Abu Hurairah dalam hadis Imam Bukhari berkenaan dengan penyakit Nabi sebut ma anzalallahu da'an illa unzila lahu shifa'an Nabi kita tidaklah Allah Ta'ala buat turun satu penyakit Melainkan Tuhan buat turun bersama penyakit itu ubat Penawar Dalam riwayat Muslim Hadis Jabir bin Abdullah Nabi sebut Nabi kata Liku lidain dawaun Nabi kita bagi tiap-tiap penyakit itu ada ubat Fa'idha usiba dawa udda Bara'a iznillah. Nabi kata, lah, Nabi kata fa iza usiba dawa uda Nabi kata sekiranya sakit tu dia kena tepat dengan dia punya ubat Nabi kata baraah lega sembuh dengan izin Allah Daripada hadis Muslim ni ada dua benda satu untuk semua penyakit itu ada ubat Yang kedua Bukan semua ubat akan jadi penawar untuk penyakit Walaupun dia itu ubat untuk penyakit itu Pasal apa? Biiznillah Dia mesti dengan izin Allah Jadi ramai orang makan ubat pun tak lega betul Kerana Tuhan tak bagi satu kuasa mutlak kepada ubat Sebaliknya Tuhan yang pegang Lepas itu Quran kata kepada kita Man zalladhi yashba'u indahu illa biizni Allah kata siapalah yang boleh bagi pertolongan kepada kamu syafa'ah Kalau tidak dengan izin Allah Izin Tuhan ni ada dua jenis Satu dia izin benda dia tak suka Lagi satu dia izin benda dia suka kalau dia izin benda yang dia suka kita panggil dia redha. Ada banyak dun dalam dunia ni benda-benda Tuhan tak suka tapi dia izin. Izin bukan tanda redha. Izin jadi satu-satu benda tu sebagai nak abak kata dia ni sangat adil. Bukan sahaja Tuhan dia izin mengikut ayat Quran sebut fa'alul lima yurid dia buat apa yang dia mau tapi semua tu juga ada kena mengena dengan janji dia ud'uni astajib lakum fa iza faraghta fansab wa ila rabbika fargha semua tu ada kena mengena dengan usaha manusia nawaitu manusia kesungguhan manusia dia izin tapi belum tentu dia redha kadang-kadang benda dia redha belum tentu dia izin bagi jadi dia reda kita pergi cari ubat kita makan. Tapi belum tentu dia izin sembuh tu mai. Jadi hadis ni apa kena mengena dengan tajuk kita ni? Tajuk kita ni ada kena mengenanya ialah bahawa hati yang sakit. Untuk hati yang sakit kita cari satu rawatan, satu penawar, satu ubat. Dan kita duk tengok macam mana hadis-hadis cerita pada kita nak mengubat jiwa. Maka untuk penyakit hati ni ada ubat. Jangan kata tak ada ubat. Dia ada ubat. Dan kita kena tahu satu benda bahawa sesungguhnya ubat yang nak jadi ubat untuk masalah-masalah kita ni, dia kena betul. Ubat tu dia kena betul. Ubat tu kena betul. Ramai orang nak cuci diri, dia pi cari satu benda yang bukan ubat. Mungkin dekat dia dia ingat ubat. Maka Tuhan tak bagi penawar tu masuk dalam hati dia. Kadang-kadang orang tu dia jumpa ubat betul. Dia jumpa macam mana nak cuci diri dia. Tapi Tuhan tak izin dia berubah. Semua ni ada kena mengena dengan hadis yang selalu kita baca. Innamal a'malu bin niyat Mesti ada kena mengena. Quran kata pada kita, "Wa ma umiru illa menghendaki kamu beriman kecuali Ni semua ni ada Ada kena menghendaki kamu pasal itu Allah bagi tahu dekat Nabi. Masa Nabi menangis terisak-isak tengok pak saudara dia tak leh mengucap, tak mau mengucap. Allah guna perkataan innaka la tahdi man orang sangat dahsyat ya kawan bahasa-bahasa Quran ni kalau kita renung oh sangat dahsyat dia boleh buat ayat mata kita tu turun Allah kata sesungguhnya engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tahdi man ahbabta hidayah ni Allah suruh nabi bawa tapi Allah kata la tahdi kau tak boleh pilih siapa-siapa yang kau suka untuk bawa hidayah. Sedangkan hidayah tu adalah ubat wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun dalam ayat lain wa hudan wa rahma. Quran itu syifa, Quran itu hidayah, Quran itu rahmah. Ini semua ada dalam Quran. Artinya nabi ni nabi cakap ke, nabi suruh ke, nabi larang ke, semua tu adalah penawar dalam hidup. Nabi punya cakap baik dengan pak saudara dia ni tak tahu nak cakap macam mana. Tak tahu nak cerita macam mana. Tapi bila sampai bab tu Allah kata walaupun Muhammad ni daripada dia bangkit-bangkit tidur sampai Muhammad tidur balik seluruh perjalanan dia tu sirah dia tu adalah penawar. Tapi Allah kata la tahdi man ahbabta. Aku lantik hang Muhammad jadi rasul bukan semua orang ikut suka hang saja Muhammad akan dapat petunjuk yang aku bagi pada Walakin Allah akan tetapi kerana hidayah tu aku yang buat yahdi man yasha aku bagi pada siapa yang aku mau pasal tu ubat memang dia ubat tapi ada lagi satu bi iznillah izin tuhan hak ni orang putih kata out of control Betul ya? Gelak tu macam tak betul. Ya? <tuk> Nak kena haji saya pergi betul ya? <tuk> dia, dia keluar daripada bidang kuasa kita. Pasal apa Tuhan buat macam tu? Di ujung ayat Tuhan kata, وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُحْتَدِينَ Sesungguhnya Tuhan tahu hati perut manusia yang macam mana yang mau pada petunjuk dia. Kita apa kita punya mau orang dapat petunjuk ni besarlah harapan kita tapi dalam hati perut kawan tu Tuhan kata dia tahu dia tu mau ke tak mau walaupun peringkat awal tunjuk macam dia mau tapi Allah kata wa huwa a'lamu bil muhtadi dalam sirah ibnu hisham walaupun kitab sirah ibnu hisham ni bukan kitab yang disepakati sahih dari segi sirah tapi ada sirah yang diceritakan dalam sirah Ibn Hisham yang tidak mencacatkan sirah yang diterima oleh para ulama sirah. Di antaranya diceritakan dalam sirah Ibn Hisham, kalau Abu Talib dia bawa balik susu, dia bawa balik susu di rumah, Abu Talib ada anak lain. Ada Ali bin Abi Talib, ada Ja'far bin Abi Talib, ada lain. Dia ada anak ramai. Bila dia tengok anak-anak dia ni nak pergi makan susu, nak pergi minum susu, dia akan tutup. Dia akan tutup mulut gelas itu dia tutup. Dia kata anak-anak aku siapa pun tak boleh minum melainkan Muhammad minum dulu. Baru yang lain boleh minum. Dia ambil Nabi masuk dalam rumah dia Nabi kecil, mak Nabi mati, pak Nabi mati, lepas tu Abdul Muttalib mati, dia ambil belah. Dia punya jaga Nabi kerana Nabi tu anak yatim, kerana Nabi tu pi jadi cucu kesayangan kepada bapa dia Abdul Muttalib kerana Nabi ni orang susah dia, dia tengok semua tu dia jaga Nabi terbaik Nabi besar, besar, besar kita kata peringkat kecil-kecil Nabi duk panggil bapak dekat dia sampai besar sampai besar <coughs> Nabi sayang kat dia bila sampai hari dia nak mati Nabi nak talqinkan kepada dia Nabi kata Ya Ami, Qul La ilaha illallah dia adalah hadir imam muslim Nabi kata, wahai pak sedara aku, sebutlah la ilaha illallah. Aku jamin kau selamat di hadapan Tuhan. Dia kata dekat Nabi, dia lah di imam muslim, dia kata, Muhammad, kalau bukan kerana aku takut, adik beradik ni sumpah seranah lepas aku mati. Kalau bukan kerana aku takut, dia pemain buang najis di kubur aku lepas aku mati. Aku ikut apa, -apa yang dia kata. Tapi aku takut, dia pasumpah aku lepas aku mati, Muhammad. Abu Jahal duduk sebelah dia kata dekat Abu Talib dia kata ya Abu Talib atarhabu an millati Abdul Muttalib adakah last minute daripada hidup hang hang nak tinggal agama nenek moyang kita Bukan Nabi teriak Nabi teriak Allah kata Allah tahu ni orang yang hang sayang tapi hati perut dia dia tak mau pada petunjuk dia tak mau ambil risiko Maka Allah tak bagi hidayah. Allah tak bagi hidayah tu bukan pasal Tuhan pilih kasih. Bukan pasal Tuhan tak mau bagi. Bukan pasal Tuhan tu zalim. Dah. Pasal Tuhan nak bagi hidayah pada siapanya hati perut dia mau hidayah. Maka kerana tu walaupun dia hidayah, dia memerlukan benda lagi satu. Apa dia? Biiznillah. Pasal tu ikhwan kita duduk mengaji ni, kalau ada benda-benda kita duduk belajar ni, Allah ringankan tubuh badan kita boleh buat kita syukur pada Allah artinya Tuhan bagi pada kita nikmat dan Quran janji pada kita la in syakartum la aziidannakum apa yang doa ada ni kau syukur kita dapat semua ni kita syukur hidayah Tuhan kita syukur kita jaga kita sebut hari-hari Imam Ghazali kata apa rukun syukur tu apa dia yang pertama dia hati ni rasa hak kita dapat tu nikmat kena rasa yang kedua apa dia yang kedua Imam Ghazali kata duk kena sebut dengan mulut supaya dia jadi seraksi dengan daging darah kena sebut dengan mulut an-natqu an bil lisan nak kena sebut dengan mulut yang ketiga apa yang ketiga kata Ghazali semua yang kita rasa itu nikmat berjalan bagi selaras dengan si pemberi nikmat Jangan kita iktiraf duit tu nikmat, hidayah tu nikmat tapi kita berjalan tidak seperti si pemberi nikmat tu suka. Kita kata alhamdulillah kita sihat, subuh tak bangkit sembahyang. Tapi kita iktiraf itu sihat, tapi kita guna sihat bukan macam mana si pemberi tu suka. Maka kalau kita kecilkan bincang, hidayah itu nikmat, petunjuk Tuhan tu nikmat, maka Selalu nak kena sebut di mulut. Betapa syukurnya kita. Quran kata apa? La aziz dan Kau syukur. Aku tambah lagi. Aku tambah lagi. Ikhwan, bila kita dah dapat petunjuk, apa Tuhan nak tambah lagi? Tuhan tambah lagi petunjuk. Sebab petunjuk ni ikhwan pintu dia banyak. Pintu dia banyak. Ada orang dapat petunjuk ilmu, tak dapat petunjuk amal. Cakap pandai, ahli pidato, perum peram perum peram, cakap lima enam jam semua boleh nak buat dua rakaat, nak buat dua rakaat sunat pajak tak lepas cerita kelebihan ni banyak lebih baik daripada dunia dan isi dia duk cerita tu jenis ustaz lah tu duk cerita pura per pura per apa kelebihan sunat ni dia boleh bagi duha ni punya sunat ni apa kelebihan dia boleh cerita muka sampai jadi macam mana asam gelubi tu masuk keluar masuk keluar boleh cerita tapi dia yang cerita kelebihan du'a tu, sampai lah dia tak buat du'a. Artinya, dia dapat petunjuk ilmu, dia disekat petunjuk amal. Ada orang dapat petunjuk ilmu, dapat petunjuk amal, cakapnya hebat, amalnya hebat, Tuhan sekat petunjuk ikhlas. Maka petunjuk ni, ikhwan, dia banyak, ikhwan. Dalam petunjuk, masih ada lagi petunjuk. Kita duk semayang, duk mengaji, duk semayang, duk mengaji. Ada lagi satu petunjuk dalam tu kita tak dapat. Apa dia? Jiwa kita lembut. Diceritakan Sedina Umar Al-Khattab pernah pengsan dalam semayang subuh. Pernah pengsan. Baca satu ayat, ayat tu sengat jantung dia, sengat perasaan dia. Nangis tak berhenti. Tengok-tengok tu Imam sengat. Rupanya Sedina Umar pengsan kita tak dapat lagi. Sena Ali tengah buat raja, ni diceritakan dalam sirah Hayatul Sahabah. Kehidupan para sahabat. Cerita-cerita macam ni, saya jenis jarang cerita, pasal malu. Kita malu nak cerita, Pak Mek. Eh. Pasal apa? Kita tak dapat. Tapi cerita juga lah. Tapi dengan malu lah. Sena Ali diceritakan, tengah duk buat raja, tengah-tengah buat raja tiba-tiba dengar suara azan tiba-tiba ketak dia main ketak bukan pasal kecil dia tinggi hari tu dah dia ketak <tuk> dia bertanya pasal apa nak Ali kata sepatah Sina Ali kata Aisyah pernah kata Nabi SAW satu orang kalau Nabi balik ke rumah Nabi suka tolong apa yang ada dalam rumah dia Nabi buat kerja dia ni satu orangnya yang mehnati ahli dia satu orangnya yang reti urusan rumah tangga tu macam mana apa nak kena buat apa nak kena tolong dia reti semua faiza hadratis salah. kata ali aisyah kata bila orang bang saja masuk waktu sembahyang nabi akan tinggalkan semua kerja dia dia akan pergi jawab azan dan nak sembahyang said Ali jadi ketak pasal apa said Ali kata kalau macam tu nabi pasal apa aku terus nak buat kerja ni adakah aku lebih daripada nabi muhammad dia berhenti di sembahyang dia pukulan jiwa ya dia ledakkan jiwa kita boleh lah sembang kita takat sembang Abang itu eh, tu yang kata malu tu takat sembang lah kita ni pun dia di tak mai perasaan tu dia tak mai Duk semayang lah mada duduk mengaji lah mada duduk dengar semua-semua lah mada tapi dia tak mai dia tak ada satu ledakkan jiwa dia tak <tuh tuh> okay. okay semoga tuhan bagilah kat kita satu masa nanti ikhwan. Ya Baik. Yang ke-8 kita baca pada ini muka surat 89 iaitu tujuan iaitu kerana Allah. Dia kata dia antara orang yang sihat jiwa dia. Orang yang sihat hatinya hanya memiliki satu tujuan hidup iaitu untuk Allah. Ni pun jenis macam dia ya ikhwan. Bacalah baca baca. Saja kita baca ikut kita punya buku ni saja. Boleh dapat ke tak boleh dapat Allah yang Maha tahu. Dia kata orang hati yang bagus ni, hati yang sihat di sisi Tuhan adalah orang dia ada satu tujuan hidup yang dia akan berusaha habis-habisan. Apa dia? Hidup dia untuk Allah. Yang kita hidup untuk Allah ni apa dia, ikhwan? Ya Semua benda yang ada kena mengena dengan Tuhan adalah hidup, urusan hidup dia. Ada orang kata hidup untuk Tuhan ni apa dia hidup dalam gua pegang tasbih kayu koka duk berzikir perak-perak perak-perak per per apa semua tak mau ambil tahu. Ini semua bunyi pun dunia. Hidup untuk Allah ni apa dia apa sahaja yang ada urusan dengan Tuhan, urusan dia. Tuhan tak suka kerosakan, dia tak suka kerosakan. Tuhan suka hidup berkasih sayang, dia suka hidup berkasih sayang. Tuhan benci bunuh membunuh. Tuhan benci. Hidup dalam keadaan benci membenci. Kianat mengkianati. Tuhan tak suka. Dia pun tak suka. Hidup untuk Tuhan ni seperti mana kita dah baca dah. Pada muka surat berapa hari tu kita baca. Muka surat 84 tu. Tu ayat. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu urusan hidup dia. Bukan zikir saja, bukan semayang saja, semua. Rabbana atina fid dunia hasana. Atina fid dunia hasana, urusan dia. Wa fil akhirati hasana, wa qina azabana, urusan dia. Nabi sebut dalam hadis Muslim, jalan-jalan-jalan Nabi kita tengok ada satu kayu ke, satu syaukah ke, satu duri yang boleh bagi rosak orang. Diangkat daripada tengah jalan, dia dibuat tepi jalan Nabi kata daripada iman Itu urusan dia Tengok paku tu duduk tepi jalan Saja kuih pergi tengah jalan Bagi kena tayar kereta orang Ayam tu tak ada kena mengenal dengan iman Itu urusan kita Nabi SAW bersabda Nabi SAW bersabda dalam hadis ini Dalam hadis Zaid bin Sabit ini Hadis Imam Ahmad نبي من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه ولم يأتيه من الدنيا إلا ما كتب له ومن كانت الآخرة نيته جعل الله له أمره وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة Nabi kata barang siapa yang tujuan hidup dia adalah dunia semata-mata. Hamah dalam bahasa Arab maksud dia apa ikhwan? Maksud dia satu gelisah. Dia bila dia tak dapat benda tu dia jadi gelisah. Dia jadi sedih. Dia jadi main hidup macam putih hasah. Dia lagu nak berbai, dia lagu tengok orang, lagu nak buruk sangka, yang tu nama dia hamah barang siapa yang hidup dia dalam, dalam hidup dia ni dunia tu dah jadi macam tu tak dapat dunia dia jadi gelisah dia tengok orang dapat dia lagu main buruk buruk ingat apa nama suuzan ni dia main mau tak senang kaki rasuah rasuah tak rasuah tak tahu lagi tapi dia dah dah draw dah hidup kawan tu dia dah color dah siap mau tak senang darah rasuah Mau tak senang, tipu orang Pasal apa dia cakap lagu tu? Pasal dia tak dapat Bila dia dapat, dia senyum lebar Hampir tahu tak penat aku macam mana Hampir tahu tak titik peluh aku macam mana Wahai, perasuah tu dia lah Tapi dia lagu-lagu cerita Penat dia meleleh ayat-ayat peluh dia Dia lagu-lagu lagu cerita, kata dia susah Siapa ikhwan Katalah dalam hati dia ni tak takda ingat kata hidup atas dunia Tapi perasaan dia ada macam ni maka dia ahli dunia. Nabi kata man kana tidunia hamma siapa-siapa yang dunia tu menjadi satu benda yang dia cari kalau tak dapat dia tak ada tawakal tak ada pasrah tak ada baca doa tak ada ingat ke Tuhan tak ada semua tu tak ada dia kalau tak dapat dia lagu nak mengamuk Siapa yang duduk dalam dunia dunia tu dia jadi hamma hamma satu benda yang dia mau sangat-sangat mati pun tak apa Allah kata farraqallahu alaihi amrah maka Allah akan cerai beraikan urusan dia Tuhan akan pastikan dia tak akan senang pasal dalam diri dia tak ingat langsung ke Tuhan Tuhan akan bagi urusan dia farraq farraq bermakna Tuhan bagi bercerai dia dapat satu dia lepas sepuluh terlepas dia dapat sepuluh Tuhan bagi dia susah seribu dia pegang duit Tuhan rampas kebahagiaan dia dapat sah kebahagiaan seketika. Tuhan bagi lingkuk pula ketenangan pada dia. Farraqallah wa alaihi amrah. Tuhan pecah-pecahkan urusan yang ada dalam hati perut dia. Nabi SAW sebut, menjadikan kefakiran di kedua pelupuk mata dia. Tuhan letak miskin ni, pakaian ni, baina dia sentiasa duk nampak kata dia satu dia macam duk depan cermin kalau kata miskin dia lah kalau kata susah dia lah wahai duit dalam bank ni juta duit ni juta tapi bila sebut susah dia lah paling susah bila sebut lekeh dia lah paling selekeh Allah buat kat dia macam tu. Walam ya'tihi minad dunya illa ma kutibalah dan dia mendapat dunia menurut apa yang telah ditetapkan baginya kalau dia dapat dunia pun nabi kata walam yaatihi minad dunya dia tak dapat dunia melainkan dia akan dapat dalam keadaan cukup hina eh, kawan hina jangan tengok dari segi selekeh tak selekeh dia pakai tali dia pakai kot dia nak mesdis tapi cara dia dapat tu dia kena jadi hamba orang dia kena jadi kuli pada dunia dia berbeza dengan orang mukmin. Dunia mai itu dalam keadaan maruah dia tak jatuh. Dia kena berguling, dia kena sujud pada dunia baru dia dapat. Dia kena menangis kepada dunia baru dia dapat. Ini Tuhan bagi cara hidup. Bagi orang yang dalam kepala dia, dalam hati dia tak ada ingat kepada Tuhan. Dan barang siapa yang niatnya, tujuan hidupnya adalah untuk negeri akhirat. Siapa yang dia ingat kepada akhirat ada ingat. Banyak mana dia ingat tak tahu tapi dalam hadis ni kata man kanatil akhiratu niyatah Ada ingat. Ada niat. Kalut-kalut tapi duk ingat juga eh kalau aku mati macam mana ada sikit. Ada satu kira ok lah kira ya, jadi lah. Ya. Eh kalau aku mati macam mana dua kali dah minggu jemaat tapi nak pergi kali ni. Ok lah. Ya? tu kalau dua minggu sudah dia tak pergi jemaat dia mati memang dia kena masuk neraka tapi ada ingat eh dia kata ada duit banyak sedekah sikit Bagusnya aku berapa tahun dah tak semayah ada ingat ada ingat sikit siapa eh, ada ingat macam ni ada ingat pada Tuhan macam ni ja'alallahu lahu amrah Allah akan kumpulkan urusan dia Tuhan akan bagi apa yang dia mahu kau oh, bayang, kita ingat sikit saja kat Tuhan Tuhan bagi banyak Kalau kita boleh ingat ke Tuhan Dengan jiwa yang penuh ni Kita <tuh> tahu apa yang kita dapat Kita nak tahu apa yang kita dapat Ingat ke Tuhan tengok Ingat ke dia Sebut nama dia Besarkan dia Cerita nikmat-nikmat yang dia masuk dalam hidup kita Kita nak cerita balik Allah jaga urusan kita Mungkin duit tak banyak Tapi Tuhan jaga putih hasil, tak kena rapelah-rapelah yang teruk-teruk rapelah ni kena kita nak main mengaji parking tak ada tu pun satu rapelah juga kuno sana kuno duduk tunggu mana punya kawan nak keluar nampak macam bagi si kena nak keluar rupanya baru sampai kita pun bagus bagi si kena tengok-tengok hmm, dia dah hmm, kita kata tapi tak ada lah sampai nak pergi bunuh diri sebab apa nak bunuh diri? Saya peras tak leh mengaji nak bunuh diri. Tak, tak ada. Tak ada, tak ada. Kita antu kita pergi Mekah kan, kita masuk Masjid Haram. Biasa orang jantan lah tapi lambat ni orang jantan. Hari Jumaat pula pergi lambat. Nak masuk tak ada tempat, semua yang di luar. Antara hotel kita nak berjalan tu pun dia nak jadi sekilo dah jalan-jalan dalam 200 meter tengok-tengok sejadah duduk main depan dah orang duduk hampang duduk hampang tak boleh masuk ada kita peras mayang Jumaat di Mekah tengah panas hampang sejadah kita pula jenis pi tak rajin bawa sejadah kira, kira nak tumpang sejadah orang lah sebelah lutut atas sejadah sebelah lutut atas tar nyengit aja lutut ni ada dah kita peras Perah yang macam ni Aku bayar 7-8 ribu Perah macam ni Balik ingat Bunuh diri lah tak, <laughs> tak ada Tak ada Tak ada Tuhan bagi bahagia Tuhan buka bahagian balik Cerita ke orang tu Seronok dia pergi lambat Cerita tu dengan seronok Cerita Alhamdulillah Saya tu pergi lambat Alhamdulillah Saya pergi lambat hari tu Saya ada pengalaman Semayang tepi tu Kalau dia pergi awal Tak ada Alhamdulillah Biasa dia tu pergi awal tu Biasa Allah bagi kepada kita urusan yang tak tak bercamuk. Kemudian Allah menjadikan kekayaan di hati dia. Wa ja'ala ghinahu fi qalbi. kawan tadi Tuhan letak miskin dekat mata. Kawan ni pula Tuhan bagi jiwa kaya. Tuan sahabat, gaji berapa? berapa, gaji sahabat? Anak berapa? Kata anak ada tujuh, tujuh. Gaji berapa? Gaji dua ribu, dua ribu setengah. Dua ribu setengah anak tujuh dua ribu setengah anak tujuh kita diingat dia ni makan apa tiap-tiap hari maggi kan dua hari sekali maggi lepas tu rebih rumput makan buat sup lepas tu roti gardenia pula makan dua ribu setengah anak tujuh boleh hidup kita tak menikah apa lagi semua ni empat ribu lapan ratus sebulan tak cukup Eh, kata sahabat takkan tak ada duit simpan kot. Mana cukup? Mana cukup gaji berapa? Gaji saya biasalah. Tak menikah dah lagi? Kata tak menikah lagi. Rumah sewa dah. Rumah bapak tinggal hari tu. Sebelum bapak arwah, bapak bagi rumah sebiji. Rumah tak ada bayar apa. Kata ada hutang bank. Bank tak ada hutang. Bank ada hutang kat dia. ada lah dia hutang bank tak ada. Tak gaji berapa sebulan? RM4,800. RM4,800. Apa yang tak cukup ni? Kita mana cukup sekali saya pergi kelab satu eh. Mana cukup? Mana cukup? Satu malam pergi kelab RM50. Sebulan RM1500. Gaji baru RM1000. Ni anak bapak kan, Harun, Harun. Dia tipu duit bapak dia kan. Tak cukup. Pasal apa tak cukup? Pasal miskin duduk depan mata. Kawan ni pula ikhwan, ya kawan ni pula kaya duduk dalam hati. Bila cerita pasal senang dia sentiasa sebut di mulut alhamdulillah saya Tuhan bagi bagus eh. Dok tengok dia satu kondor pun tak ada. Di mana dok kata alhamdulillah ni? Kita yang dengar dia cerita ni yang tak pernah kita kata alhamdulillah. Kita dok ada kondor kosong saja empat. Kita. Kondor kosong kita empat tak duduk lagi. Yang bagi sewa tu jangan cakap tu penuh dah. Dia kata kalau kita jual satu kondo pula dok dah ada 2 juta. Empat dok dah, dah tak pakai. Dok suruh bangla pi mok saja tiap-tiap minggu. Mana dia ni dok kata alhamdulillah katalah saya alhamdulillah. Apa dia ni alhamdulillah tu dia kata alhamdulillah Tuhan bagi sihat. Darah tinggi pun tak ada apa pun. Darah tu adalah tapi taklah tinggi sangat dia kata. Dia tak ada darah dia tak boleh jalan tapi alhamdulillah dia boleh dok cerita macam tu pasal apa ya kawan rupanya hadis ni bagi tahu ja'ala ghinahu fi qalbi tuhan letak kaya tu di hati dan dunia akan mendatanginya dalam keadaan hina dunia mai kat dia dunia tu menghina dunia tu mai sembah kat dia dunia tu mai terbuka pada dia dia tak ada susah apa kawan hak mola tadi dunia duk satu penjuru dia lagu duk hambat dia lagu duk ligan, ligan terlepas, ligan ter dunia lagu menyampah tengok dia. Dunia menyampah tengok dia. Dia lagu duk pian Kawan ni pula, dunia mai, dunia tu hina. Dia tak ada ingat apa. Pada aku, aku dapat alhamdulillah. Aku tak dapat tak ada apa-apa. Akhirat duk ada Tuhan sediakan kat aku. Ya, kawan dia bagi tahu kita kat sini ini di antara orang yang jiwa dia hidup yang kesembilan sangat bakhil dengan waktunya agar tidak terlewat dengan sia-sia. Orang yang hati dia sihat akan bersikap sangat bakhil terhadap waktunya, lebih bakhil daripada orang bakhil kepada hartanya. Orang yang hatinya sihat akan rasa sangat sangat menghargai waktu waktunya agar selalu digunakan untuk beribadah dan taat kepada Allah Taala. Yang kesembilan dia kata di antara tanda manusia tu hati dia sihat masa Tuhan bagi kat dia dia jaga. Ni pun satu bab malu, cakap ni jadi malu. Kan? Okay. Yang tak jaga masa ni ustaz 11.30 setengah 11 sampai sebelah empat puluh lima. Itu yang malu nak, kalau boleh nak skip. <laughs> kan lagu duduk main sakit kita, ni, tak wajar lah. Ni, orang macam ni. Baca, baca, tak mahu raya apa, baca. <laughs> baca-baca pi macam tu aje. Bakhil terhadap harta adalah terlarang dalam Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yajtami'u shuhhu wal imanu fi qalbi 'abdin abada. Nabi sebut dalam hadis ni, Nabi kata tidak akan pernah berkumpul antara kikir, bakhil dan iman dalam hati satu hamba selama-lamanya. Seorang mukmin harus bersikap dermawan, suka bantu, banyak bersedekah. Akan tetapi dalam masalah waktu, orang yang beriman sangat tidak ingin waktunya terbuang dengan percuma. Duit dia bagi ke orang, dia tak ada kedekut tapi masa dia dia jaga. Antum pernah dengarkan hadis yang Nabi cerita tentang tujuh orang manusia tujuh golongan manusia yang akan diberi perlindungan di hari akhirat pada hari tak ada perlindungan Cuba kita tengok siapa salah satu daripada depa tu siapa dia yang kita ingat. Ada tujuh orang. Kan? Ha? Imam yang adil. Ha tu cuba bayang. Tak apalah daripada tujuh tu ambil satu dah. Macam mana hadis tu Nabi nak cerita berlaku suatu pertaruhan hidup yang dahsyat. Dia satu imam. Hadis sebut tentang imam, hadis sebut tentang orang yang bersahabat kerana Allah, hadis sebut tentang orang yang infak, kanan bagi kiri tak tahu. Hadis sebut tentang orang yang diajak berzina dan dia kata dia takut kepada Allah. Tak apalah, mana-mana pun daripada hadis tu antum ambil satu dan antum tengok macam mana dia manfaatkan hidup dia untuk dapat naungan Tuhan di hari akhirat. Dia tahu pada hari tak ada naungan. Siapa tak boleh tolong dia? panas ni tak tahu nak kata ni tara matahari ni dia ada luak daripada bumi luak sikit punya besar kan matahari tu kita nampak macam bola pimpong aja dok tergantung kat sana tiba-tiba matahari tu dibawa mai diheret mai matahari lebih besar daripada dunia ni lebih besar daripada dunia ni diheret mai dok 1 mil atau 2 mil daripada jarak kepala kita tak ada dia tahu macam tu punya macam ni punya matahari ni, ni duk nipis berapa lama dah. Hujan tak turun, berapa biji timingkai dah kita balin buah. <laughs> nak panggil hujan <laughs> mai. Panas ni tak tahu nak kata ya Buka ekon kereta ni sampai nombor tiga. Tak keluar. Ekon dia keluar haba. Oh punya panas ni tak tahu nak cakap. Buka ekon. Lima horsepower ni. Ekon dalam rumah buka habis power dah tinggal khas saja dalam rumah tak ada apa dia tak keluar dia duduk keluar lagu angin saja tak boleh tahan panas matahari dengan dunia ni jauh mana matahari ni bukan dekat dengan planet dunia jauh jauh sangat-sangat dan dia besar sangat-sangat tiba-tiba hari akhirat Tuhan herik matahari itu satu mil atau dua mil daripada jarak kepala kita tak ada manusia boleh tahan ikhwan ya, Tiba-tiba dia satu imam, dia satu imam yang adil. Antum bayang macam mana dia bertaruh dalam hidup dia nak pertahankan keadilan tu. Dia bertaruh dengan masa. Dia bertaruh dengan suara-suara kiri kanan. Duk heret dia jadi jahat. Pasal kita boleh buat baik pada orang yang baik dengan kita. Tapi orang yang tak mau tengok muka kita ni boleh buat baik dengan dia. Orang pulau pinang kata mampu pergi kat hang ah, lah. Hang siapa? Awak oh, aku nak menyinyih happy kat hang. Tapi kita imam. Kita bukan orang biasa. Macam kita bapa. Ada anak tak dengar cakap kita. Dia anak kita bapa. Perah hang anak aku bukan aku anak hang. Bapa tak boleh cakap macam tu. Bapa tak boleh cakap macam tu. Suruh semayang tak mau semayang. Suruh pakai tudung tak mau pakai tudung. lah. Kita kata ingat hang, hang siapa? anak kita pula kata kita bapa ingat bapa siapa ai kelak hang boleh keluar daripada rumah aku tak boleh dia anak kita kita orang pemimpin dia suka kita bagi bantuan dia tak suka kita tak bagi bantuan itu bukan ciri pemimpin yang adil macam mana dia nak bertaruh ni dia tahu kumpulan tu tak suka dengan dia dia tahu dan kawan-kawan ni dua ada ni ni duk pi pasang kemian <laughs> Dok pergi pasang kemian dekat telinga dia. Nak-nak bagi setan tu mai. Dia kata janganlah duk layak depa ni. Depa ni semua tak guna. Depa ni makhluk perosak belaka. Anu tu kemian tu duk mai dia nak menurun dah. Dia nak mai macam-macam makhluk dia nak masuk dalam badan, nak tengok jadi benci, nak tengok jadi kecil dengan kuasa yang ada boleh nak buat zalim pada orang. Tiba-tiba dia bertaruh dengan masa dia dia bagi amanah tu. Dia bertaruh Pasal Quran kata, I'adilu huwa akrabu li taqwa. Adillah kerana dihampir dengan taqwa. Bukan senang nak jadi pemimpin yang adil. Itu ambil pula satu lagi hadis kawan tu, dia rajulani tahabbani fillah. Dua orang yang berkasih sayang. Bersahabat kerana Allah. Jumpa kerana Allah. Pisah kerana Allah. Macam mana nak bertarung? kita kawan-kawan kawan dengan dia main satu kawan pula dia sembang dengan kita dia kata hang tahu tak dia tu dulu macam mana ha, dia nak main dia lagu peti besi nak buka tak nak buka peti besi orang mangga tu dah tutup rapat dia bagi master key hampir buka hang tahu tak dia dulu macam mana oh dia tu dulu ke ha dah aku bukan nak kata apa aku tak ada niat apa-apa cuma hati-hati ya cukup lah ikhwan ayat tu tidak tak lena Siapa betul-betul dia ni yang duduk main lagu tu? Kan zaman kita ni zaman suka mencari kan? Nak cari lagi, nak cari lagi. Kata hati-hati, nampak je main mengajak, betul-betul dia tu siapa? Kita pula dia bagi syak ke orang kan? Dia tu hati-hati sikit dia tu. Bukan bagus sangat, tengok muka dia macam mana. Memang tak boleh pakai dia hati Hati-hati. Contoh keluar satu cerita buruk lepas satu dia dia bersiri dia bersiri episod satu pergi dia berangkai oh dia tu dia pernah buat lagu tu dekat orang kita duk kawan lama dengan dia tiba-tiba cerita ni man. macam mana kita nak bertaruh kita kata semua tu aku tahu tapi lah ni aku tengok dia bagus dan aku kawan dia kerana Allah lah, kerana Allah bukan kerana Allah juga tapi hang kita okey aku ya, ni tapi keliling kita ni dia mak dia ambush kita dia ambush, dia tarik telinga kita, dia tarik pandangan kita, dia, dia bergayut dekat jantung kita, suruh kita ingat tak bagus dengan orang. Suruh kita berpisah dengan orang baik-baik ni. Macam mana hamba Allah ni bertaruh. Kadang-kadang kita kawan-kawan, kawan kita tak tahu pun dia kaya-kaya, tak tahu. Lepas ada kawan 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, baru orang bisik ke telinga kita. Kita sabar, entah kawan dengan kawan tu, tahu tak dia sabar tak tahu yang kita tahu nama dia lah oh dia tu jangan buat main pak ada jutawan ah ni ni otak ni dia komputer dia pru kata dia proses pru kata dia proses jutawan ke jutawan ah, tapi pasal apa duk makan saya duk bayang lalu ah, tu tanda dia jutawan tu jutawan tu kita ni ikhwan oh jangan buat pasal dia kan buat pasal. Betaruh pula kita nak jaga ikhlas kita. Hangutan hangnya pasal. Tapi aku kawan dengan hang pasal apa? -apa? Senang ke nak buat benda tu ikhwan? Ya, tak senang. Siapa boleh buat lagu tu? Nabi kata apa? Naungan Allah. Matahari mai lah macam mana punya dekat. Matahari ni mai lah macam mana nak bagi mudarat. Tuhan lindung. Hak kawan tu macam nak pecah kepala, otak dia mendidih macam air panas duk mendidih kawan ni dapat naungan yauma la zilla illa zillu pada hari tak ada lindungan tak ada teduh melainkan teduh yang Allah bagi saja nah, kerana tu ikhwan masa yang diberikan kepada orang ni orang ni dia jaga ada pun orang yang sakit hatinya selalu buang-buang waktu baik dengan bersembang, menonton internet, chatting, ber bergadang, berba, bergaul, bermain-main game PlayStation ah semua ni semua kita lah punya cerita ni. Ini semua cerita kita. Ini semua cerita nak bagi jahanam kita. Dan hal-hal yang semacam itu yang dikerjakan selama berjam-jam hingga waktunya habis dengan sia-sia. Berjam-jam ya kawan. Kadang-kadang kita tengok Hindustan 2 jam, 3 jam. Tak ada tak ada iklan. Tak ada iklan. Drama Melayu 2 jam dengan iklan. Eh, ni zaman saya dulu dah 80 tahun. 80-an dulu. Tapi lah tawab, dah. Dulu. Macam <laughs> <Cerita dulu. laughs> kita dulu. kita duk tengok filem Hindustan ni 2 jam. No rest. Tak ada elan. Hero jatuh, kita yang duk pegang kaki. Sakit. Hero jatuh, kita sakit. Hero baru sebab kita ayak mata dah turun. Ambil tisu, tak boleh cakap. Bengkok biji-biji mata ni. Dia betul-betul. Kan? Orang putih panggil apa? Dilwaleh. <laughs> <laughs> Jiwa kita tu besar Jiwa kita tu jadi besar tapi bila kita baca Quran A'udzubillahi minasyaitanirajim Bismillahirrahmanirrahim Qad aflahal mu'minun <laughs> Awak mengantuk sangat ni Mengantuk ikhwan Nak masuk ayat kedua tu Alladhinahum fi salatihim khashiyu Makhrat hilang khasyi'un dun hilang hmm, tak apa habis tak ada apa kan Tuhan bagi pahala dah sadaqallahu la'adhu <laughs> lena lena ikhwan ni cerita saya lah bukan cerita sahabat cerita saya ni lena sedap-sedap rombang asak sedap-sedap rombang maghrib Hindustan ni ikhwan Hindustan ni hmm tak ada tak ada siapa-siapa kalau tengok Hindustan dia menguap memang dia nanti kena maki kena baling bantai orang nanti baling semua apa dekat dia hang tengok Hindustan tak ikut syarat-syarat yang ditentukan ha, dia ada rukun tengok tu oh. marah cukup-cukup hang nak tidur masuk dalam bilik yang dok kacau dok menguap tang sini baca Quran tak apa baca jangan dok hurai panjang-panjang mudah dia baca aja pi macam tu Padahal waktu itu sebagai modal seorang mukmin dapat mempersiapkan diri bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dan waktunya akan diminta pertanggungjawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis Imam At-Tirmizi نبي الشبوط نبي لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن, عم, عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعله وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه tidak akan berganjak kedua kaki seorang hamba pada hari kiamat hingga ia ditanya tentang umurnya untuk apa ia habiskan tentang ilmunya apa yang telah diamalkan tentang hartanya dari mana dia peroleh dan ke mana dia habiskan dan tentang tubuhnya capeknya letihnya untuk apa dia gunakan setiap kita setiap kita la tazulu kadam abdin yaumil qiyamah tak akan berganjak la tazulu tak akan terangkat kadam kadam ni tapak kaki tapak kaki dah kena tanah tak akan terangkat maksud dia giliran orang lain tak akan mai sampai kita punya giliran tu ditanya benda ni habis-habisan ditanya apa ditanya umur ditanya ilmu ditanya pasal harta kata harta kita mungkin tak ada harta tapi rumah kita ada rumah kita ada umur. sampai hari ini dah rumah kita berapa puluh akan ditanya ikhwan ini adalah hari satu hari yang cukup-cukup buat manusia jadi jadi takut depan Tuhan Allah subhanahu wa ta'ala telah bersumpah wal as innal insana lafi khus illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilhaq wa sabr artinya demi masa sungguh manusia berada dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang sal mengerjakan kebajikan serta menasih, saling menasihati untuk kebenaran dan saling menasihati untuk untuk kesabaran surah wal as ni dia pendek ikhwan tapi dia ada dia ada macam mana satu inti yang Dahsyat lah Wal as Demi hidup kita ni Demi Ada orang kata waktu asak Tapi pendapat yang paling jelas adalah Wal as Demi kehidupan Hidup kita ni Daripada hari mak kita beranak kita Stop sampai kita balik Daripada tarikh kita balik Jalan sampai hari kita kena kapal Itu masa yang berjalan Innal insana lafi khus. Sesungguhnya manusia seorang pun tak lepas daripada dia akan kena satu benda rugi. Seorang pun tak lepas. Sesungguhnya itu tawqid. Inna tu tawqid. Sesungguhnya manusia lafi khus. Dan khus dia mai tanpa alif lam ma'rifah. Ma Sesungguhnya semua manusia nanti kena rugi ni. Jangan siapa kata dia tak kena. Semua nanti kena. Illa itu nama dia istisna. Illa untuk bagi tahu ada sekumpulan manusia kerana pemeliharaan Tuhan. Tuhan bagi beberapa pengecualian pada dia. Dari segi kena dia kena. Tapi dia dipelihara oleh Tuhan. Iaitu orang-orang yang, ber, yang beriman dan beramal saleh. Orang-orang beriman dan beramal saleh. Dia duduk dalam dunia dia nanti ralik nanti semua orang nanti kena semua ni nanti kena tapi kerana dia beriman kepada Tuhan ni Allah pelihara dia dalam duk ralik-ralik Tuhan jentik dia bagi dia sedang pasal itu dalam hadis Nabi kata apa ikhwan Nabi kata setiap anak Adam kulu bani Adam setiap anak Adam Nabi kata buat salah sebaik-baik orang yang buat salah adalah orang yang bertaubat. Nabi kata anak Adam semua terlibat dengan salah, tapi sebaik-baik orang bersalah ialah yang mau bertaubat. Dia cukup bagus punya orang. Semua orang buat tersilap, tak sengaja, ghalid, terlalai, semua orang nanti kena. Tapi daripada semua hak lalai ini, siapa yang bagus? Yang sedang. Yang sedang. Tak apalah, dia sedang bila umur dia 30 ke, 35 ke, 40 ke, 45 ke, dia sedang. Masa dia sedang tu, dia sebaik-baik daripada orang yang lalai. Maka Allah kata ni orang yang paling bagus. Nabi kata ni orang yang paling bagus. Bila dia sedap ikhwan, dia pun iman amal salih, jiwa dia tu tak boleh duduk sengah. Jiwa dia tu tak boleh tenteram kalau dia tak pergi bagi tahu pada orang lain. Dia ada satu jiwa yang rahmah. Dia duduk seorang-seorang dia kata aku saja kena jadi baik orang macam mana abang aku macam mana adik aku macam mana kakak aku macam mana aku boleh pergi cerita kat kawan-kawan aku ni kak ipar aku macam mana adik ipar aku macam dia ada satu jiwa rahmat apa dia buat wa tawasau wa tawasau dia pun dengan jiwa rahmah dia tu dia tak peduli apa ada orang -apa nak kata pada dia dia pun bagi satu pesanan kepada orang supaya sudahlah cukup dah kita duduk pergi jauh dah ni kita duduk pergi jauh dah ni jauh sampai mana jauh sampai jiwa kita tak tersentuh dengan ayat-ayat Quran dan hidayah Tuhan jauh kita sampai macam tu saya duduk dekat dengan sahabat kan kalau saya tangan panjang sikit kena sahabat bukan tangan panjang curi tu ni tangan panjang macam ni kena sahabat tapi kalau saya hulur tangan saya tak kena, tak kena bermakna saya pelan duk pijau. Jauh, duk nampak sahabat tapi Pernah demam tak? pernah demam kan? Tak tahu lah ni mungkin demam orang 80-an kot. Demam orang ni, orang baru ni saya tak tahu. Dulu bila kita demam, dia nak main pertukaran badan tau kan badan mula jadi suam lepas suam dia mai tukar nak panas tak panas nak panas tak panas dia jadi panas sikit panas sikit dia jadi panas betul eh? kita galik tak galik tu tu tidur kita rasa semua benda jauh dengan kita ada pernah ke saya rasa seorang-seorang <tipuluh> <tipuluh> pernah ada demam macam tu kita dekat tapi rasa punya jauh nak capai tak dapat ha, masa tu nak menjerit nak bagi mak masa tu mak tak ada lah kita nak panggil masa tu kita rasa sunyi sangat-sangat ya itu tanda apa kita tak sihat tanda tak sihat makan orang tu-tu panggil paik lidah ha? paik lidah bau aja tak boleh bukan kata su ekor nasi berani rokok oh, pun tak boleh bau dia kena kena rokok, wet dia keluar balik. Dia keluar rokok lama-lama berbatang-batang, dia keluar balik. Jadi tak lalu. Tanda apa? Tak sihat dah. Depan kita ni, orang baca Quran, duk baca pasal iman, duk baca pasal mati, duk baca pasal akhirat. Jauh rasa jauh. Sayu, rasa benda tu duk satu penjuru jauh. Kita nak capai, tak boleh capai. Cuba nak faham, tak boleh faham. Cuba nak dengar, tak boleh nak dengar. Dia bukan kata kita tak suka dengar Jiwa kita ni dia reject Kita tak tahu apa dia yang kata mati Yang mereka duk cerita ni Apa sedap sangat dengar cerita pasal mati Mereka tu boleh dengar Macam nak menangis Kita lagu duduk Apa dia nak menangis sangat ni Dahlah Semua orang nanti mati Tak yang nak pergi jadi takut Tak tentu halau ni Pasal apa Kita jadi macam tu Pasal apa ya khawal Jauh sangat jauh sangat kita dah pergi jauh sangat dengan Tuhan maka orang ni dia ada perasaan rahmah rahmah dia jumpa kawan tu watawa sawbil haq dia bagi tahu al haq hidup ni apa betul-betul al haq dia cerita yang hak ni betul-betul macam mana watawa sawbil sabr dia pesan kita sabar mau banyak <tuh> sabar ni mau banyak Pasti kita tak boleh nak baca hidup kita ni. Tak boleh baca Saya kawan. Satgi nak jadi apa? Bukan okay, berapa nak berhenti ni? Sabak mau banyak. <laughs> Sabak tu mau banyak. Tak tahu, tak tahu apa. Tengah-tengah kita duk seronok, duk apa-apa, tak mai satu berita. Dan dan muka kita berubah. Orang-orang hak -orang seronok tadi jadi cekang balik. Apa pula nak dengar? Dia pesan pada orang. Iman, amal soleh kena sabar kena sabar seharusnya seorang mukmin sedar bahawa masih banyak buku dan kitab yang belum sempat dia baca masih banyak amal-amal yang belum dilakukan masih banyak sunah-sunah yang belum diketahui dan dia dan diamalkan dan masih banyak hal-hal bermanfaat lain yang disia-siakan waktu itu sangat berharga kerananya manfaatkanlah waktu dengan sebaik-baiknya Adapun waktu yang banyak orang tertipu dengannya adalah sihat dan waktu terluar Sabda Nabi SAW alaihi wasallam, "Ni'matani magbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Nabi kata dua nikmat yang banyak tertipu dengan keduanya. Dua nikmat yang banyak manusia tertipu dengan keduanya iaitu nikmat sehat dan nikmat masa yang terluang banyak masa banyak masa sampai tak tahu nak buat apa banyak masa sampai tak buat apa banyak masa sampai buang masa banyak masa ni sampai dia pun terlupa nikmat terlupa orang boleh mengai orang tujuh hari tujuh malam ni luk dalam-dalam bukan tang gigi ayam tu luk dalam-dalam Cuti sanggup ambil 10 hari, 20 hari. Bro kata naik kapal besar-besar pergi sampai Lok Burma. Tinggal anak, tinggal semua, tinggal. Dia kata dia nak mengai. Dia kata apa seronok mengai ni? Oh dia kata lawan dengan ikan tu hang tak reti. <laughs> Balin mata kai boboh satu punya apa ke umpan ikan tu makan lawan. Ikan tarik dia tarik balik ikan tarik dia oh dia kata nikmat. Putih talir tak apa putih pi aku beli lain. Nikmat Hampa duk mengaji sejam setengah mamak tu duk merepek dekat hampa. Apa punya nikmat hampa dapat? Dia duk pelik dengan kita. Kita pun pelik dengan dia. Bukan kita mengaji sampai tujuh hari tujuh malam. Kita mengaji habis tinggi pun dua jam. Taklah sampai dua jam. Tapi dua jam lah masa kita tu. Tapi taklah sampai. Dia pun pening dengan kita. Kita pun pening dengan dia. Susah ikhwan. Kita nak menafaatkan masa. Satu sahabat Nabi Nama dia Hakim bin Aflah Hakim bin Aflah ni adalah di Imam Muslim Dia mahu Aisyah Dia kata dekat Aisyah Dia kata Ya Ummal Mu'minin Ambiini an khuluqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata wahai ummul mukminin, dia kata boleh tak hang terang kat aku yang kata nabi ni dia menghabiskan masa hidup dia tu macam mana? Boleh nak terang kat aku? Am, ambi ini, hang boleh tak bagi tahu kat aku aku nak tahu sangat-sangat ni. Macam mana nabi dalam masa 24 jam tu dia hidup? Boleh tak bagi tahu kat aku macam mana perangai dia, tingkah laku dia, dia buat kerja apa? Hang boleh tak bagi tahu kat aku? Qalat Aisyah jawab dekat Hakim bin Aflah ni. Aisyah kata, Alasda taqra'ul Quran. Aisyah kata, Hang ni Hakim, Hang tak pernah baca Quran ke? Aisyah tanya dia. Tak baca Quran ke? Alasda taqra'ul Quran. Hang tak baca Quran ke? Qultu bala. Dia kata, aku baca. Aku baca Quran. Qalat. Aisyah kata, fa inna khulqa nabiyillah sallallahu alaihi wasallam kana Qur'an. sesungguhnya nabi dia menghabiskan seluruh hidup dia tu macam mana adalah nabi tu perangai dia hidup dia alquran Oh, dah syak, ikhwan. Ya adalah Nabi tu, Nabi Muhammad ni, kita duk sayang, duk cerita pasal dia, Tuhan bagi 24 jam kat dia Tuhan bagi 23 tahun dia jadi Rasul 63 tahun umur dia Aisyah kata dia habiskan hidup dia macam mana semua yang ada dalam Quran tu dia cuba melaksanakan dalam hidup dia tu adalah Nabi sahabat Nabi nama Abdullah bin Amr Abdullah bin Amru bin Al-As dalam hadis Imam Muslim juga. Dia kata, "Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam tala qaul Allah azza wa jalla." Dia kata satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam baca surah Ibrahim. Nabi satu hari baca surah Ibrahim. Dalam surah Ibrahim itu ada satu ayat. Dalam ayat itu Allah berfirman tentang doa Nabi Ibrahim. Ayat 18 daripada ayat 36 surah Ibrahim. Nabi baca ayat ni. Ayat tu berbunyi Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Nabi baca ayat ni. Ni Abdullah bin Amr ni Abdullah bin Amr bin Al-As cerita. Nabi baca surah Ibrahim ni. Cerita doa Nabi Ibrahim. Cerita risaunya Nabi Ibrahim dengan umat dia. Nabi Ibrahim kata dalam ayat itu Rabbi wahai Tuhanku inna sesungguhnya segala berhala-berhala yang dia ada ni adlalna kathiran minan nas banyak bagi orang jadi sesat Nabi Ibrahim dalam doa dia dia kata ya Allah berhala-berhala ni semua ni banyak bagi sesat manusia Nabi Ibrahim kata pada umat dia, "Faman tabi'ani fa innahu minni." Barang siapa yang ikut aku, tinggal semua berhala ni, maka sesungguhnya yang ikut aku daripada aku. Nabi Ibrahim punya nak tolong umat dia, dia kata ikut aku. Siapa ikut aku, dia daripada aku. Tuhan tolong dia. Lepas tu kata Abdullah bin Amru bin Al-As, Nabi baca pula sepotong ayat daripada surah Al-Maidah. Ayat yang menceritakan tentang doa Nabi Isa pula. Dalam surah Maidah Allah Subhanahu Wa Taala sebut perkataan Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa kata, "In tu'azzibhum fa innahum ibaduk. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Nabi Isa kata, "Ya Allah, kalau hang azab depa semua ni di umat Nabi Isa." Sesungguhnya mereka ni semua hamba-hamba hang, Ya Allah. Nabi Isa minta Tuhan tolong umat dia. Ya Allah, kalau hang azab mereka, Ya Allah, mereka hamba hang. <coughs> Wa in taghfir lahum, kalau hang mau ampun dosa mereka, fa innaka antal azizul hakim. Sesungguhnya hang maha perkasa, lagi maha bijaksana. Nabi baca ayat, cerita luahan perasaan Nabi Ibrahim dan Nabi Isa. Nabi Isa takut kalau Tuhan tak ampun dosa umat dia. Nabi Ibrahim takut umat dia jadi sesat. Bila Nabi jumpa dua ayat ni, kata Abdullah bin Amru bin Al-As, rafa'a yadaihi. Nabi pun angkat tangan ke langit. Nabi kata, Allahumma ummati ummati. Nabi kata, Ya Allah, macam mana dengan umat aku? Macam mana dengan umat aku? Kalau Ibrahim, hang campak rasa sayang pada umat dia dia takut umat dia sesat Isa hang campak sayang pada diri dia dia tak mau umat dia kena azab macam mana dengan aku dan umat aku ya Allah tak bolehkah hang bagi benda yang sama ke aku jangan bagi umat aku sesat jangan hang azab satu pun daripada umat aku nabi kata Allahumma ummati ummati ya Allah umat aku umat aku dia lebih risau daripada nabi Ibrahim dia lebih risau daripada nabi Isa Nabi Ibrahim bimbang umat dia dalam dunia. Nabi Isa bimbang umat dia di hari akhirat. Nabi bimbang dua-dua keadaan umat dia. Siapa umat Nabi Muhammad, ikhwan? Kita. Dalam hadis Muslim kata, فَقَالَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلْ Allah kata, Allah kata, Ya Jibril, izhab ila Muhammad. Allah kata, Jibril, Han dengar tak Muhammad tu kata apa? lah ni hampir kat dia wa rabbuka a'lam allah lebih tahu apa yang dia kata dekat jibril fasalhu ma yubkik hampir dekat dia dalam keadaan tuhan sangat tahu ni hadis ni tak ada dalam buku kita ni saja kita bawa satu hadis lain pergi cari mamak ni duk merepek tak mana pula ada satu hadis lain saja saja nak tengok hadis-hadis ni Allah kata Jibril pergi dekat Muhammad. Maka Allah suruh Jibril pergi tu Allah tahu sangat-sangat. Kalau Jibril tak pi pun Tuhan tahu tapi saja Tuhan suruh Jibril pi. Fasalhu ma yubkik. Pi tanya dekat dia pasal apa yang mata dia duk turun ni? Apa pasal dia menangis ni? Fa atahu Jibril alaihi salam fasalah. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima qala. Jibril mai kat Nabi, Jibril tanya. Tuhan suruh aku tanya kat hang yang hang duk menangis hang kat tangan ni pasal apa? Hang risau apa? Maka Nabi pun bagi Kalau Ibrahim risau pada umat dia, takut umat dia sesat, aku lebih risau keadaan umat aku. Kalau Isa risau tentang umat dia di hari akhirat, takut Tuhan azab. Sampai Isa kata kalau hang azab depa, depa hamba hang ya Allah. Kalau hang ampun depa, hang Tuhan yang aziz, hang Tuhan yang hakim. Nabi kata kalau Isa bimbang keadaan umat dia di hari akhirat, macam mana aku Nabi kata? Aku lebih bimbang keadaan umat aku. Faqala Allah. Jibril pun dah dapat maklumat macam tu, Jibril kata dekat Nabi Muhammad apa yang Tuhan suruh kata dekat Nabi Muhammad. Jibril kata, "Wahai Muhammad, Tuhan suruh aku kata ke hang." Kata apa? inna sanurdhika fi ummatik wa la nasu'uk dengan ayat mata Nabi duk turun tu dengan dua ayat daripada dua surah tu al-maidah dengan ibrahim tu dekat kacau jiwa Nabi pasal kita Allah kata dekat Nabi Allah kata Muhammad inna sanurdhika fi ummatik Sesungguhnya aku akan bahagiakan, aku akan redakan kau Muhammad terhadap beritanya sampai pada umat kau di hari akhirat nanti. Handuk bimbang umat hang kena azab di hari akhirat, sesungguhnya kami kata Allah, sanurdhika kami akan bawa satu khabar yang bagi kau redha fi ummatik, tentang umat kau. Wala nasuuk dan kami tak akan buat buruk tentang umat kau wahai Muhammad risau kau tu akan kami selamatkan umat kau dari sesat dan akan kami jaga umat kau di hari akhirat ikhwan Nabi menghabiskan hidup dia dengan rahmah rahmah ni maksud dia apa? dia kesian kat kita 63 tahun umat dia Nabi tak buang masa kita perasaan sayang kita dia dia main tu sekerat-sekerat kita -sekerat. tengok orang tu susah dia main sayang sebab ni kita jumpa siapa-siapa ke pula dia, dia lupa kita pernah jumpa orang susah Dia main sekerak-sekerak Nabi menghabiskan masa dia ikhwan Macam ni, dia sayang Jadi macam mana kita ni ikhwan duduk di akhir zaman Tak mau ambil tahu apa pasal dia Baik Sambung baca buku kita Dia kata yang ke sepuluh Perhatiannya tertuju untuk membersihkan amal perhatian dia tertuju untuk bersihkan amal bahkan lebih penting daripada mengerjakan amal tersebut di antara tanda dia kata jiwa yang sehat itu apa dia dia ni satu orang yang suka perhati supaya amal dia buat tu bersih dia bukan kira dah buat-buat selesai dah Tuhan nak terima ke tak terima Tuhan punya pasal dia bukan macam tu dia masa dia buat amal tu dia perhati dia jaga macam mana Tuhan punya mau Begitu banyak orang beramal tanpa memeriksa kembali apakah amal tersebut sudah ikhlas dan sudah benar. Kita kita ikhlas, kita buat semua ikhlas. Tapi satu apa? Satu muhasabah. Dah habis dah kita puasa ke kita pergi umrah ke balik duduk seketika ingat balik. Aku puasa 30 hari dalam bulan puasa apa yang aku buat betul-betul ya? Saja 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 supaya ada perkataan Rabbana taqabbal minna Ya Allah terimalah Ya Allah supaya bila kita cek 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 balik kita ayah kau ada silap sikit demi rasa takut kepada Allah dia nak istighfar Imam Sufyan Al-Thawri rahimahullahu ta'ala berkata ma alajtu shay'an ashad alayya min niyati li'annaha tataqallabu alayya Kata Sufian Asauri, tidak ada satu yang paling berat aku ubati daripada niat aku. Kerana dia sentiasa berbolak-balik berbolak balik pada diri aku. Dia muqallib al Dia suka tak duduk tak tenteram. Saat ni keadaan tertentu, dia jadi okey. Kita macam tu ya kawan. Iman kita dia macam tu. Main masa kita dia segak ni, kita boleh sembahyang berjemaah dah habis sembahyang jemaah kita boleh wirid sepanjang yang kita dapat dah habis wirid lempak kita punya tasbih tu pegang Quran pula bismillah baca kita boleh baca Quran nak baca Quran dapat semuka kita lagu sedap nak pergi lagi semuka nak pergi lagi semuka nak tengok-tengok dah tengah juzuk dah kita baca tutup Quran satu punya doa kita boleh baca pula lebih tu panjang kita boleh baca Dah habis dah semua lega Baru kita lipat saja dah Itu masa iman kita Dia menaik Dia menaik hmm, Dia menaik pula iman tu turun <laughs> Sedih tak guna Ni cerita saya lah bukan cerita sahabat Sahabat ni semua muka orang soleh Ni cerita saya <laughs> Dia main imam kita tu dia nak menjunang Macam roket bocok nak jatuh ke dunia tu dia nak perhabis empat rekaan tu Satu macam menyengit Rasa tahiyat panjang Bila nak habis tahiyat awal Dah duduk tahiyat awal Rasa macam tahiyat akhir ke awal Dia, dia jadi macam tu Dia bagi Assalamualaikum Warahmatullahi Nak subhanallah Berat Duk nah. tengok Quran tu nampak macam kayu balak Nak Wow oh, Tak dapat kalau boleh bagi salam-salam sejadah pun tak lipat tolak dengan kaki je perut masuk bawah katil tolak lagu tu aja. Dia menurun ni aduh. Pasal apa jadi macam tu? Ikhwan ya? pasal hati ni Imam Sufyan Sauri kata satu benda yang susah aku nak jaga. Niat kita ni kerana perhatian orang yang hati dia sihat akan selalu tertuju pada membersihkan dan meluruskan niat. Sebab setiap amal salih yang dikerjakan seorang hamba tidak diterima sebelum niatnya bersih dan lurus. Dan Allah subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan untuk memperbaiki amal. Firman Allah, Al-ladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya dan dia maha perkasa maha pengampun tentang ayat di atas ini al fudail bin Ayyad. fudail bin ayat dia wafat pada tahun 187 hijrah bukan kemarin baru dia mati tau Eh, ini mati 180 Baru ni siapa mati? Penyanyi pelakon oh, Mr. Oz oh. oh. Apa kita kata? Allahumma afir lahu Warhamhu Wa'afihi Wa'afu'an Pasti apa ya kawan? Ini manusia Kita tak pernah jumpa dia Kita duduk dengar lagu dia kan Hai koma Derian dah berbunga Ada biasa dengar lagu tu Oh, baca semua baca Quran. Yang nak merepek ni saya seorang. Kan. Lagu lama kan? Dia dia lah nyanyi lagu tu. Oh, koma. Derian dah berbunga. Ha, <tip> lupi. <-tip> Datang berdua eh. Gambar. Tem saya dululah kan. Gambar dia Box office film. <tip -tip> Mr. Oz. Apa lagi. Macam-macam gambar ha? <tip -tip> Depa ni ikhwan telah mencatatkan satu sejarah dalam hidup kita. Depa pernah membahagiakan kita. Cara kita tak sedang. Walaupun kita kata dunia seni itu dunia lara, tapi satu juzuk daripada hidup dia tu kita pernah tersenyum. Kita pernah tersenyum. Dan itu satu kebaikan. Kita pernah tersenyum kita tahu benda tu lah bukan tak tahu ustaz lagi tahu tapi duk tengok juga tapi bukan saya lah ustaz lain hak tu <laughs> kita berkadang-kadang tengok gambar-gambar macam tu time tu bukan kita tujuan kita nak pergi jadi huru hara skrip dia satu dua tempat slot action dia satu dua tempat pernah menghiburkan kita dan kita pernah tersenyum kerana dia dia kita tidak mengiktiraf pun filem-filem filem yang macam tu. Tapi bila sebut nama Mr. Oz ni satu nama yang buat orang senyum. Kenal Mr. Oz tu kita menangis. Oh, dah ya, tak ada tak, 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 tak biasa lagi. Sebutlah nama-nama yang hak lama-lama ni kan, hak baru-baru ni kita tak tengok, hak lama-lama ni. Hak baru ni serisih tapi tapi pun kita tak kenal siapa ni nampak macam Nepal aja. Oh, banyak pelakon. <coughs> oh, banyak pelakon. <coughs> Tapi had lama-lama ni, -lama, had lama-lama ni. -lama, lama -lama. Cetak Sri Piramli, semua tu filem lara. Tapi ada satu juzuk tu, kita tersenyum. Kita tersenyum. Kita tengok air ni macam hidup kita. Dulu gambar 80-an nama abang, filem abang kami eh zaman kita depa semua depa semua orang muda depa tak tahu depa semua orang baru ni semua orang 2000-an ni <laughs> filem abang siapa buat filem tu Rahim Razali cerita masyarakat cerita pasal masyarakat tapi tak box office lah lepas filem abang baru datang semilu satu semilu dua Mariana Mariani semua baru main dalam duk semilu tu pun box office sedangkan dia semilu dia nyengat tapi box office Kita duduk tengok Dapat manfaat Kita kata lara lah Jantan perempuan semua macam Buat ni kerja lara Tapi satu sudut dalam hidup mereka Kita terima ke Kita tak terima ke Mereka pernah bagi sikit sumbangan Buat kita senyum Tak bukan suruh saya Suruh pergi jadi pelakon Tak Nampak Sumbangan mereka tu kita lah ni, hari ni dua rejak. Hari ni dua, dua-dua, kemarin satu. Datuk, ha. Jangan buat lupa, saya nak puasa dah <tuk> ni. Tatuk... <tuk> nah, hari ni bulan rejak, dua hari bulan. Langkau sebulan ke depan, sya'ban. Ramadhan, bila masuk Ramadhan kita pun kalut lah, kalut dengan semayang-semayang pun kita kalut, ibadat pun kalut, nak raya pun kita kalut juga cuba, cuba, cuba saya kata cuba kita raya, satu lagu raya pun tak mau dengar bukan hak-hak baru-baru ni hak lama-lama ni, hak dedang perantau hak jenis sanisahuri ni semua ni ok Rapi Ah oh, Buang punya lagu Mak Jaih, Mak Daud, Mak Asli, Mak Arik Li ni semua ni kita tak mau dengar. Kita lagu duk buat ketupat pulut tu lagu duk balut saja. Lagu duk balut saja, tarik bi lagu duk balut saja pi rebus lagu tu aja. Duk cat rumah macam biasa, tukar turun tingkat macam biasa, satu lagu raya tak mau dengar. Kita nanti rasa macam baru keluar wad tu. No. Apa tak kena? 10 malam terakhir aku dah cari dah. Rasa macam sunyi sepi. Rupanya tak dengar lagu Mak Jaiis. <laughs> tak dengar. Ni semua ni kita panggil saware saware ni. Saware pada pelingkuk-plingkuk ni semua ni, dia main memang benda tu larak. Tapi dia mai tu peruk kata satu color dia bagi kat raya kita. Puk, kita pun jadi satu macam punya semangat ni. Dengar lagu Denang Perantau Nak menangis pun ada juga Tapi Sonok pun ada juga dengar lagu Bila beduk berbunyi Kan? Bukan surah Al-Baqarah Dah dia dengar lagu ni Dia jentik sikit Kita setuju ke? Kita tak setuju ke? Dia jentik sikit Dia color kita Maksud dia apa ikhwan? Ya mereka ini pernah bagi satu sumbangan dalam hidup kita yang kita tak pernah ikhtirafkan. Hari mereka ini balik bertemu dengan Tuhan, kita mesti mendoakan mereka. Supaya pada kita kebaikan-kebaikan yang pernah kita jemput sikit masuk dalam hidup kita kerana mereka. Mereka diberikan ganjaran oleh Allah. Macam mana kita nak selamat di depan Tuhan dalam kubur maka semua umat Muhammad kita mengharapkan selamat pada hari bertemu dengan Allah tengok Datuk Syarifah Aini mati kan oh Dewi Malam Dewi Seri Malam Seri Dewi, Malam. Seri Dewi. Malam. Seri Dewi. saja saya bagi saja saja saya nak tengok kita punya okay. rupanya kita tak keseorangan yeah. Jadi nak kena hisap pun adalah juga kawan. <laughs> Memang lagu-lagu tu semua lagu-lagu yang tak ada apa-apa kan. <coughs> Tapi kita <coughs> Allahumma ghfir warhamha wa'afiha wa'fu anha. <coughs> orang main balik filem-filem Tan Sri Allah P Ramli. <coughs> kita pun tak setuju orang main balik dia pun dah tak ada. Tapi bila kita dengar nama dia Allahumma lahu warhamhu wa'afihi wa'afu'anhu kan okay. itulah yang dikatakan jiwa yang sihat kita tak boleh nak pergi rangkai ni semua golongan bagi lara orang ah, jangan, jangan, jangan hisap hak Tuhan bukan hak kita kita bercakap manfaat yang kita dah ambil daripada orang manfaat kita dah ambil daripada orang <coughs> tentang ayat di atas ni <coughs> Fudail bin Ayat kata Maksudnya ayat tadi Allah jadikan mati Allah jadikan hidup untuk uji kita ni semua. Fudhal bin Iyad dia kata tentang ayat ni. Dia kata maksudnya supaya Allah menguji kalian siapa di antara hampa yang paling ikhlas amalnya dan paling benar. Sesungguhnya satu amal jika ikhlas namun tak benar maka tidak diterima. Dan jika benar namun tidak ikhlas juga tak diterima. Hingga dia ikhlas dan dia benar. Ikhlas iaitu dilakukan kerana Allah dan benar iaitu harus sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hak tu yang kita disuruh tengok balik. Zikir ke apa ke tengok balik. Ya, buat dalam keadaan bagi ikhlas dan benar. Ikhlas kita buat kerana Allah. Benar tu apa kata Fudhal bin Ayat? Benar tu maksud dia ibadat kita buat tu bagi betul. Betul itu maksud dia apa? ikut seperti mana Nabi ajak kita main boleh rejak macam ni semua orang oh, dulu kan dia nanti puasa satu rejab sampai habis syaban sampai habis dia buat tu ikhlas kepada Tuhan tak ada siapa boleh petikan puasa ni kawan saja-saja kau nak pergi tak makan saja-saja eh, tak ada pasal bukan benda seronok benda letih tapi dia buat pasal apa pasal dia ikhlas ke Tuhan cuma nak kena tengok yang kedua benar tak Nabi buat tak macam tu? Pasal dia ibadah. Dia tak diri kepada Allah. Pasal apa kita kata macam tu, ya ni? Kita nak kena ingat balik. Banyak benda. Nombor satu, pasal apa Tuhan buat kita? Quran beritahu, supaya manusia beribadah pada Tuhan. Kita ni Tuhan cipta, pertama nak habak kata dia pencipta. Pasal dia pencipta, dia cipta kita. Pasal apa antum panggil kawan tu pelukis? Pasal dia pergi masak rumah lah, Nuri. Dah, pasal dia melukis lah. Kerana dia melukis, dia dipanggil. Dia tak pernah hasil apa-apa lukisan. Tak tu kita panggil dia pelukis. Itu nama dia meraih Pasal dia pernah buat satu-satu, satu draw cantik dia buat. Oh, kita kata sahabat, entah rupanya pelukis lah. Pasal dia melukis. Maka Tuhan ni di antara nama dia, Khaliq. Pencipta. Maka dia cipta kalau dia tak dia khalik pencipta, tapi dia tak cipta apa? Maka dia bukan pencipta. Pasal dia pencipta, dia cipta kita. Bila dia cipta kita, dia nak bagi tahu apa? Pertama, dia nak bagi tahu kebesaran dia. Keesaan dia. Dalam penciptaan manusia ni, ikhwan, ya cukup-cukup punya kebesaran. Cukup-cukup punya kebesaran. Cukup-cukup punya kebesaran. Cara awal dia design Nabi Adam, dia buat Nabi Adam, dia bagi semua nikmat masuk kat Nabi Adam, dia cipta pula Hawa, duduk dalam syurga berkasih sayang, lepas tu turun balik main ke dunia, lepas tu proses anak Adam ni, zuriat demi zuriat demi zuriat. Macam mana Nabi sebut dalam hadis, kita baca hadis 40 tu, Nabi sebut, 40 hari pertama jadi apa dalam rahim ibu, 40 hari kedua, mudra, alakah, nutfah. Nabi sebut satu persatu, semua tu kebesaran. Kebesaran Tuhan. Sampai pada peringkat, jadi janin dan ditiup roh masuk. Sampai baby dalam perut tu boleh duduk siku perut mak dia. Dia duduk menawakkan mak dia, satu tomoy dia bagi kat mak dia. Oh, mak dia tahu ni bukan marah ni, hidup teguk. Dia tanya, hai mama. Mak dia tahu. Bapak dia tahu, bapak Lena. Mak dia tahu. <tik> Kebesaran Tuhan. Tak ada apa. Perut tu tutup -tut. Udara tak masuk, apa tak masuk, apa tak masuk. Dia boleh hidup 9 bulan 10 hari. Kebesaran ilahi. Macam mana ayam benih tu duk lari, duk lari nak pergi bergayut ke satu tempat nak mengizinkan jadi dia tu? Satu kebesaran. Allah katakan mencipta manusia ni daif. Daif ni bukan pasal kita ada darah tinggi, bukan pasal kita ada keciman ni. Daif ni kejadian kita tu daif. Tambah hari ni dunia sains kan. Dia beli pergi teropong perut orang. Lagu duk tengok. Macam mana ayam benih tu lagu duk lari, duk lari. Berjuta-juta macam mana ekor berudu tu lagu duk pergi. Semua mati. Satu je lekat pergi. Berjuta-juta punya duk pergi. Dia duk berenang, duk bertaruh nyawa. Nak sambung. Nabi kata apa? Aku suka dengan umatnya banyak. Nabi tak habak macam mana proses budak tu jadi. Tapi Nabi habak aku suka. Memang ya kawan. Ayat benih ni dia bagi beribu-ribu zuret. Tapi satu je sampai. Dengan izin Allah. Allah cipta manusia nak tunjuk kebesaran dia dekat kita. Kita boleh hidup tempat yang gelap, tempat yang sempit. Berah tak ada, apa tak ada. Diikat dengan tali pusat, dengan tali ni semua. Boleh hidup. Survive. Mak duk berjalan tu macam duk dalam doi pula. Lagu duk main baby tu. Boleh pula satu komunikasi dengan anak tu. Satu komunikasi. Kebesaran ilahi. Selain daripada kebesaran ilahi, nak beritahu apa? kedaifan yang manusia miliki bukan kerana dia apa-apa tapi kerana asal cipta dia tu dah daif macam tu manusia ni sentiasa daif walaupun dia kuat walaupun dia tak ada penyakit walaupun dia ada penyakit dia daif bukan kerana dia tanggung penyakit dia daif kerana asal kejadian dia tu terlalu daif dia cukup lemah yang ketiga Tuhan buat kita pasal apa? Pasal dia nak bagi satu taklif kepada kita. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa dia dia nak kita berubudiah beribadah pada dia pasal apa bila Tuhan suruh kita berubudiah Tuhan cipta kita untuk beribadat ibadat tu apa ni baru nak tanya soalan-soalan macam tu macam tu punya Tuhan buat kita Tuhan tak mau kita sombong tu ayat yang duk baca pagi jemaah kan alif lam tanzil kan ayat sejadah duk baca kan dalam ayat tu saja Tuhan cerita pasal apa kita nak sombong sebab kita datang daripada dua jalan kencing. Kita main daripada dua jalan kencing. Kita benih pok kita masuk dalam rahim mak kita dan kita keluar balik main daripada jalan najis. Pasal apa kita nak sombong? Quran tanya pada kita, hal ata ka hal atta alal insani hina minad lam yakun syai'an mazkura inna khalaqnahu Allah kata tak sampai kepada manusia satu insaf dulu ni tak ada siapa pun pernah ingat kita tak ada siapa Tuhan cipta kita baru orang kenal kita masa mak kita dengan pak kita tak kenal kita ada orang tak pernah main ke tak pernah ingatkan macam ni Tuhan kata satu hin satu masa tak ada siapa sebut nama kita Macamlah ni kan, kita dua ada anak, anak kita kecil lagi, anak kita tak kahwin lagi. Siapa sebut pasal cucu kita? Kita pun tak tahu nak ada cucu, tak ada cucu. Tak tahu. Tak tahu. Masa tu masa, Allah buat kepada kita ni semua. Jangan sombong. Pasal apa tak boleh sombong? Pasal apa Tuhan duk cerita kebesaran dia? Pasal apa Tuhan duk cerita kita ni hina-dina lagu tu daif? Pasal Tuhan nak bagi satu reja yang kerja tu memerlukan tawadak dan yang boleh menghalang kerja ni sombong apa dia? ubudiah kepada Tuhan ubudiah kepada Tuhan ni kena dibuat dengan tawadak menghina diri mengharapkan Tuhan dan dia tak boleh ada sombong kalau ada sombong cedera ubudiah kita pada Tuhan maka ayat-ayat pasal penciptaan manusia ni dia mai dalam keadaan nak habak kata kita kerdil dan nak bagi tahu kata jangan sombong Pasal apa kita nak pegang ubudiah kepada Tuhan. Apa dia yang kata ubudiah kepada Tuhan ni? Apa dia yang kata ibadah ni? Ibadah ni apa dia ikhwan? Ismun jami'. Dia namanya menghimpunkan satu benda. Apa dia? Aqwal wa af'al. Menghimpunkan percakapan kita, tingkah laku kita satu hari seharian yang dia mendatangkan cinta dan redha Tuhan sama ada yang zahir ataupun yang batin itu adalah ibadah yang kita dijadikan untuk itu 24 jam kita hidup sehari semalam kita kena apa saja benda-benda jenis cakap Tuhan suka buat Tuhan suka yang zahir yang batin yang bukan kata Tuhan suka mendatangkan redha pada Tuhan kita kena buat pasal itu maksud kita dijadikan oleh Tuhan untuk buat tu Lepas tu macam mana kita nak beribadah kepada Tuhan? Kita kena beribadah kepada Tuhan seperti yang Allah turunkan kepada Rasul dia sallallahu alaihi wasallam. Ha, pasal tu, dia ada kena mengenal dengan tajuk kita ni. Bila kita buat ibadat, dia kena ikhlas dan dia kena benar. Benar tu maksud dia apa? Ikut Nabi. Pasal ibadat, Tuhan hanya bercakap dengan Nabi Muhammad. Dan bila kita buat ibadat, Allah Ta'ala mahu dalam keadaan يَدُعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا Kita buat dalam keadaan dia mahu rasa takut dan rasa harap pada Tuhan. Jangan buat lepas tu kita sisihkan ibadat tu aku dah semayang, aku dah buat ni atas Tuhan lah dia nak terima dia. Dah, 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 kena buat dalam keadaan khauf takut kalau dia tak terima macam mana lah kita Ah. dan keadaan harap sangat-sangat dia terima harap sangat-sangat dia terima pasal itu sifat orang mencari hidayah kata Imam Ibn Qayyim dalam kitab dia ada wadahwa yang pertama, apa dia? dia mengetahui hidayah itulah satu-satu jalan yang selamat untuk dia hidup pasal itu dia kena cari yang kedua, apa dia? dia berusaha bermati-matian cari di mana ada hidayah itu yang ketiga apa dia? Bermati-matian dia mempertahankan hidayah dan menghindarkan daripada semua benda boleh mencabut balik hidayah tu. Itu sifat salikin, orang yang mencari hidayah. Maka pasal itu dia kata kita duduk saja-saja, saja. kita muhinga. Apa kita buat ni? Memenuhi dak benda-benda tu semua. Ah tu baru dia main tajuk hati tanda-tanda hati yang sakit hati sakit ni macam mana pula ikhwan sakit hati lain hati sakit ni lain sakit hati lagu dia geram sakit hati betul aku tengok kawan tu hati sakit ni dia lain baca yang pertama saja kalau baca yang kedua panjang sangat baca yang pertama hati yang sakit dia, dia bagi 10 benda yang kita baca ni ikhwan ini tanda-tanda hati sihat sebenarnya Allah maha mengetahui lagi ini cuma di antara contoh-contoh saja sebab saya ulang berkali-kali buku yang kita baca ni bukan buku membersihkan jiwa dia hanya cerita metod dia duk cerita manhat pembersihan ni habis buku ni lain punya buku pula macam tu baca Riyadu Salihin nah, yang tu bertarung dalam dunia dia ikhlas lagu mana taubat macam mana nah, itu itu masuk masuk dalam hak dalam tu yang kata tazkiyatun nufus ah, duduk selah masuk be. kita kena ada ikhlas ikhlas tu macam mana Nawawi himpun hadis-hadis kemudian dia syarah hadis-hadis tu macam mana ikhlas yang kita mau taubat macam mana jilid mola tu bab-bab mola tu semua tu muraqabah mujahadah mengharap Tuhan bertekun dalam oh semua tu kita baru masuk anak tangga satu anak tangga buku ni tak masuk apa lagi kosong macam panjang tu tak? Baca dua kerat, sembang panjang. <gimana> macam <tuk> mana nak habis buku ni? Hati yang sakit memiliki beberapa tanda yang dapat diketahui. Satu, tidak mengenal Allah. Tidak mencintainya. <tuk> tidak merindukan perjumpaan dengannya. Dan tak mau kembali ke jalannya serta lebih suka mengikut hawa nafsu dia lebih suka mendahulukan kepentingan peribadi dan syahwatnya daripada taat dan cinta kepada Allah firman Allah taala ara'aita man ittakhadha hawahu afa anta takunu alayhi wakila Sudahkah engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai tuhan? apakah engkau akan menjadi pelindungnya dia kata di antara tanda kata hati itu tak sihat hati itu sakit nih dia kata dia bawa ayat ni ayat 43 daripada surah furqan Allah kata ara'aida Dalam ayat lain Allah kata afara'aita manittakhadha ilahahu hawauhu wa adllahu Allah 'ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa basarihi dalam ayat lain Allah kata hangpa tak tengok ke satu gaya hidup manusia yang depa ni ikut hawa nafsu macam hawa nafsu tu tuhan depa sampai dia ikut dia ikut ikut tuhan buat apa wa khatama ala sam'ihi Allah tutup pendengaran dia yang tuhan punya dah tak boleh masuk lah tuhan tutup Allah tutup Allah tutup tang sini, Allah tutup mata dia, Allah tutup hati dia. Risha, satu tutupan, siapa bagi nasihat pun dia tak boleh berubah. Yang boleh buka tutupan tu hanya Tuhan. Maka dia memerlukan kerjasama dua pihak. Kita yang berdakwah dan dia yang nak berubah. Baru boleh buka. Dengan izin Tuhan. Ni dalam ayat ni Allah kata satu gaya hidup. Gaya hidup macam mana? Ittakhaza ilahahu hawahu dia satu orang yang ikut hawa nafsu dia dia ikut hawahu apa dia hawa dalam bahasa arab iradatun nafsi dia ikut semua yang terlintas dalam fikiran dia dia buat semua yang terlintas dia tak boleh bantah lebih lagi dia terkapit dengan masalah-masalah pemikiran dan jiwa dia terkapit dia tak, dia tak tahu jalan keluar ramai ikhwan orang di luar sana nak berubah tapi tak tahu nak start ke mana tak tahu nak pergi masjid segan pasal masalah kita ni pun satu masalah bila orang baru mai kita lagu tengok tak lepas mata ni siapa dia sang kuryang ni tengok mata kita lagu CCTV lagu oh, kata duk tengok dia Taman mana dia duduk semua kita boleh kenal kita boleh cerita ke orang baju warna apa collar dia berapa inci butang dia berapa banyak punya monitor kawan ni kena sekali kena dua kali jenis tawadu' hamba Allah ni tak main terus eh? tak mana dia nak start dia nak start tu tak mana duduk tengok youtube duduk tengok tu ok ok dia rasa benda ni semua okey, dia nak berubah tapi dia nak mula tak mana dia tak tahu dia nak cakap apa? Dia nak abang kata saya ni tak tahu sembahyang Memang segan lah Kita lagu duduk tanya Tengok IC set boleh tak? Yang kata tak tahu sembahyang Tak tahu sembahyang Kalau tengok-tengok umur baru 16 Okey lah 61 Dia beritahu tak tahu sembahyang Mak kita ni dia main terkejut Macam tengok hantu raya Pakcik biar betul Tak tahu sembahyang Pakcik tak pernah sembayang Dia pernah lah zaman dulu Lepas tu Lupa dah eh. Patihah patiha, saya pun Tak apa apa Tak apa apa Alham boleh Alham saya apa eh. tak apa Alham saya apa Macam tu Dia nak start tahu mana Dengan kita pula Dengan ngaji tajwid Kita lagu duk pergi ke Kejut dia sikit Iya Iya <gantan> kita lalu lebih kejut dia dia ni lidah-lidah tua lama dengan isap dengan ganja candu semua dia isap kita dia main berubah kita lalu duk iya ingat baik-baik jangan duk iya iya kena tekan ada sabdu oh Allah dia kata bukan kata huruf kena tekan aku duk kena tekan eh iya kita jangan pak cik sebut tak betul semayang tak sah lagu tu punya kita duk habang kat dia bagi mudahlah benda ni Beritahu pula kalau kita sebut tak ada sabdu, ia bermakna hanya matahari aku sembah. Kok mana pergi jadi macam tu? <laughs> Ayah pun pelik. Kalau kita baca, ia tekan. Satu per tiga lidah tu bawa pergi menjunam masuk ke tanah tu. Ia. Maksud dia, hanya engkau sahaja yang aku sembah. Kalau dia tak cukup tekan tu, ia kena abu dua, ia kena sta'in. Jadi, cahaya matahari yang aku sembah. Tak takut kawan tu. Kau mana nak sembah Tuhan tak tahu matahari mai? <tuh> Saya tahu lah tajwid. Saya tak reti tajwid. Tapi janganlah kita duk pi, petakut orang sampai macam tu. Jangan. Simple. Makhrat yang betul. Lahan yang tak teruk. Baris yang tak diubah. Sabdu yang tidak dibuang. Cukup. Kata siapa? Kata Nawawi dalam kitab dia Al-Azkar di bawah bab suratul Fatihah. Cukup makhraj yang betul kha sebut kha sa sebut sa sa sebut sa alaysa bi ahkamil hakimin nun matikan nun dengan ujung lidah tu kena lengit-lengit hakimin tak mau alaysa allahu bi ahkamil hakimin makhraj lari Makhrab mim dengan nun beza. Mim tutup mulut. Nun tak tutup. Ujung lidah kena. Itu saja makhrab. Ih dinas mustaqim. Ih. Ha besar. Nih. Ha tang dada. Ha simpul. Jangan baca. Ih hal Ha kecil. Tak. Ih. Tak. Ih. sama. Sot. Baca sot. Tapi ada dalam bahasa Arab. Ada tengokkan dalam Quran apa apa surah kita nak baca tu? surah dalam surah al-ghasyiyah ayat ujung tu. sin kita boleh tukar dengan sad. macam mana ayat dia? fa yu'adhdibuhu Allahul 'adzabal akbar. Bagamkan? atas sikit bimusaitir. musaitir kan? musai dia boleh sin kan? boleh dibaca musaitir. Ada masa, dia boleh tukar. Tak berubah makna. Yang ni, nanti dalam Quran tu dia akan tunjuk lah tempat-tempat yang macam tu. Ada tempat-tempat baris yang berubah. Tapi, okey, dia tak hilang makna. Okey. Maksud dia apa? Taklah, teruk sangat. Jadi, kita belajar makhrat sikit. Dan bila kita belajar makhrat, sempurna tak sempurna, dia bergantung pada kita tu sendiri. Dah tua dah kau, Nak sebut akh Tak boleh Nak sebut zai Tak boleh Wailul likulli humazatil Gigi pasu Pakai polidan Ha, z Tak cik, elok-elok z Oh ingat bunyi lebah z Wailul humazatil tak mahu wailul likulli jadi zal. Okey, pak cik tu pun okey tak keluar. <laughs> pak cik jangan main-main dengan ayat Tuhan. No, saya tak main, saya poliden <laughs> Tak boleh lah. Itulah kemampuan dia. Itu kemampuan dia. Jadi, sah lah untuk dia. Okey lah. Okey lah untuk, untuk bayar orang sengau je. Ah, lagi tu. Wainun lihun lihuman lihuman Ketang Baca lah elok sikit Elok lah ni lah apa yang duk baca macam tu Alladhi jama'ama law wa'addada Dia sengau Alladhi jama'ama wa wa'ad Law Law Kita harus ingat Semayang tak sah Habis semua macam mana Aku semayang nak sah Mek aku nak semayang Aku nak semayang Hang kena macam-macam dengan aku semayang nak sah mana? Amal ni Tak boleh lah Itu hak dia Itu, itu kemampuan dia lah tu bayang Kalau dia tu pergi jadi imam Kita nak buat jalan Kita okay. duduk di belakang Sampai tak tahu apa dia ni duduk kata penuh dia baca surah panjang-panjang Namihis mawamih al-a'na Dia baca sabihis Dia sengau kan Mok, mok Apa dia ada yang duduk kata Rupanya sah Bunyi macam kapal yang masuk pok kelang Mok, tok Hanak kata apa kat dia Hanak kata sembahyang dia tak betul Itulah kemampuan dia Jalan lah Cuk Telinga kita ni dengar itu masalah telinga kita. Bukan semua orang baca betul, ya, kawan. Hatta hebat-hebat, ni. Dia dengar satu orang baca. Pada diri dia, tak betul. Ya. Pada diri dia sebab dia belajar macam tu. Tapi belum tentu lagi, memang tak betul. Ya. Pasal kita nilai pada dengar kita. Jadi, tolak ansurlah sikit. Jangan rigid sangat. Duk pergi tekan makhrat orang tu. Jangan. Kemampuan orang. Atau tengok Arab. Saya tengok mereka baca dia, Sirata alladhina an'amta alaihum Ghairil maghdubi alaihum Waladad Alamak Ni kita kata ni bukan semayat-mayat tau Duk home-home Dia tak boleh him Saya kalau orang Malaysia Tapi semayat belakang Arab dah guna Memang dia timur farakah Tapi bila kita duk baca dalam kitab Para ulama' salafah salih kata tak perubahan baris yang tak mencacatkan makna. Him dengan hum semua orang faham mereka. Bolehlah. Tapi untuk orang biasa, baca him. Itu bacaan yang masyhur Yang tak bagi raplah-raplah sabar-sabar. Tapi kalau kita terdengar lagu duk hum, jangan duk ingat, alamak semayat-mayat pula. Tak bukan semayat-mayat. Lidah dia. Lidah dia macam tu. Tak lah, lah. Pasal tu ikhwan, tu tengok dia bagi tahu kat sini, dia kata orang yang mengenai Tuhan, sayang pasal tu bila kita tahu agama ni, kita sayang pasal agama ni lah paling faham jiwa kita dia tak bagi susah kita ikhwan. dia baca satu uruk, bagi sepuluh hasanah Nabi sebut pula dalam hadis siapa yang baca betul besar pahala dia malaikat semua mai lagu nak dengar bacaan dia siapa yang baca dalam keadaan tak tak maksud dia apa gagap. baca duk mengeja mengeja duk membatang pula payah an dok kena ejar dulu annahum baru nak annahum depan tu hilang dah lagu tu punya dua baca gagap diberi pada dia dua pahala jadi tak ada istilah baca Quran ni berdosa tak ada tak ada diberi pahala cuma dosa bila kita main-main ya? saja kita boleh sebut benda tu dengan elok saja nak sebut tak elok Al Allahu la ilaha illahu wal hayyul qayyum Saja Allahu la ilaha illahu Saja baca Allah Berdosa dia Kenapa kawan tu baca Allah tak berdosa? Memang tu lah dia boleh sebut Kita ambil kikiak lah duduk Kikiak lidah dia pun tak boleh Dia duduk sebut Allah Allahu Akbar Allah kita kata dia, dia jadi mengelan macam nasi tak lepas. Allah sami Allahu liman hamidah rabbana wa lakal ham. Lu lagu tu. Eh sembang okey. Sembang okey. Sembang-sembang dengan kita terlupa apa tepuk dia masya-Allah. Allah, Allah elok. Pasal apa siapa? masuk yang sembah Allah. Yang ni saja mai, Macam ni berdosa. Macam ni berdosa punya orang Tapi kalau dia memang lidah dia macam tu. Memang lidah dia macam tu. Lidah Pakistan, lidah India, lidah Turki, lidah Arab dalam-dalam ni semua. Memang lidah dia macam tu. Keras. Salah sembahyang dekat dia. Dia azan pun okey. Dia baca tahiyat pun okey. Tapi kita ni boleh sebut elok saja nak pergi tiru-tiru. Pasal sekali dengar tu macam seronok pula. Saja test market. Berdosa dengan Tuhan. Maka asas dia macam tu ikhwan. Ya Yang kedua, kita akan sambung lagi sekali tidak merasakan sakit hati sebab luka-luka maksiat dia buat maksiat dia seronok tanda hati dia sakit nanti kita akan cerita apa kata Imam Ibn Qayyim macam mana dosa tu dia masuk dalam badan kita dia bagi kita rasa manis mana masalah dia Ibn Qayyim ada cakap sikit tentang tertembak macam ni Wallahu a'lam.